on repeating. Benda tu keep on repeating, berterusan repeat dan repeat dan repeat, dan akhirnya pada awalnya kita ni duduk di sebuah, orang kata apa, keadaan meragukan sesuatu, tapi akhirnya kita dapat meyakini. Kenapa? Pasal hal itu kita seringkali dengar, kita seringkali diajarkan, dan kita seringkali mendapatkan kefahaman daripada hal-hal disampaikan tadi. Kemudian pembuktian ni macam mana tadi? Daripada kisah-kisah para nabi dan para rasul. Dan Al-Quran itu tadi, kalau kita lihat daripada awal surah Al-Fatihah sampai surah An-Nas, lebih banyak menceritakan kepada kita umat akhir zaman punya kisah. Bagaimana umat terdahulu dan umat akhir zaman dan umat yang sekarang ni, apa yang harus dilakukan. Al-Quran dah menceritakan kita hal tersebut. Itu pasal kalau kita lihat ya, kita lihat satu kehebatan Al-Quran tadi, mukjizat. Kenapa Al-Quran ini merupakan sebuah mukjizat? Nanti saya akan jelaskan pada sesi yang khusus. Sesi yang khusus yang mana kita akan jelaskan tentang Al-Quran itu tadi, atau mukjizat itu tadi. Kenapa mukjizat itu satu kelebihan, satu kehebatan? Itu akan kita bahaskan khusus. Cuma sebagai mukadimah pada pembahasan kita pada pagi ini, yang kita harus menilai diri kita, melihat diri kita, bermuhasabah. Setiap kali sebelum kita melelapkan mata kita, sebelum kita menenangkan jasad kita di atas kasur, di atas katil kita, lagi-lagi mata lagi nak menutup mata, lagi nak fly, nak terbang ke alam mimpi, muhasabahlah beberapa minit, melihat, reflect balik apakah yang kita sudah lakukan untuk hari ini selama 24 jam sebelum kita pejam mata. Apakah yang kita sudah lakukan selama 4 waktu yang saya sebut, ada 4 masa yang kita kena berikan kepada diri kita setiap hari. Apa dia? Pertama, waktu kita bersama Allah, iaitu ibadah kita kepada Allah bagaimana. Itu persatu kita akan persoalkan. Satu, ibadah kita kepada Allah bagaimana. Kerana banyak urusan duniawi kita dapat dileraikan dengan mudah ketika kita memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang dikatakan waktu kita bersama Allah. Kemudian kedua pula, waktu kita bersama apa? Bersama keluarga kita, bersama rakan-rakan kita, bersama keluarga, bersama rakan-rakan. Kemudian yang ketiga pula, waktu kita ni tadi untuk diri kita. Waktu kita untuk diri kita, me time. Yang keempat lah waktu kita dalam pekerjaan kita. Pekerjaan harian. Jadi dibagi 4 dalam seharian masa kita. Kita muhasabah satu persatu ni tadi, dan kita lihat apakah perubahan, kebaikan, ataupun sebuah orang kata apa, peningkatan yang harus kita lakukan. Dah tentulah kalau kita lihat, memanglah al-insan ni tadi, sebuah sifat manusia ni sering lupa, alpa dan lalai. Maka dia perlu melakukan introspeksi hari-hari, melihat, menilai perbuatan dia, amal dia, pekerjaan dia, dan hubungan dia sesama manusia, dan hubungannya bersama Allah Subhanahu Wa Taala, agar nanti bila esok hari nanti dia akan lakukan yang terbaik, lebih yang terbaik. Kerana iman ni tadi, al-iman yazid wa yanqus. Nabi pernah bersabda dalam bab iman ni tadi, yazid wa yanqus. Al-iman yazid wa yanqus. Yazid bermakna bertambah, iman tu boleh bertambah, wa yanqus, iman boleh berkurang. Jadi kita punya iman nak dibandingkan dengan iman para nabi dan para rasul. Iman para nabi dan para rasul keep on, orang kata apa, bertambah. Dari satu level ke satu level, bertambah terus iman para nabi dan para rasul. Manakala iman kita sebagai pengikutnya, sudah tentulah iman kita iman yang seringkali kadang-kadang berkurang dan kadang-kadang bertambah. Bagaimanakah iman itu boleh bertambah? Tanya sahabat Rasulullah. Al-imanu yazid bil ta'ah. Iman tadi akan bertambah ketika kita melakukan sebarang ketaatan. Saya tanya kepada anda semua yang hadir pada hari ini, bagaimana perasaan anda duduk di bulan Ramadan? Bagaimana semangat anda duduk dalam bulan Ramadan? Bagaimana anda punya feel, anda punya rasa, rohani anda yang merasakan sebuah ketenangan, kedamaian. Bagaimana anda rasa hal itu di bulan Ramadan? Maka itulah dia tadi, pasal hal-hal yang bersifat ketaatan anda lakukan di bulan Ramadan, anda berusaha sebaik mungkin untuk mencegah diri anda daripada melakukan sebarang kemaksiatan, kesilapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hal itulah menyebabkan keimanan kita bertambah dan dapatlah sebuah ketenangan dalam kehidupan harian kita di bulan Ramadan. Kenapa? Pasal itulah tanda-tanda bibit-bibit keimanan yang sudah ditanam, kita mulai mensuburkannya, menuangkan ia
mensuburkannya dengan apa? Dengan ikhtiar kita siram air, letak baja dan sebagainya. Kita mengharapkan bibit-bibit keimanan yang kita sudah tanam ke dalam tanah yang subur. Tanah ni tadi apa dia? Ialah diri kita, iaitu niat kita yang kena betul. Bila kita sudah tanam, dah suburkan dia, akhirnya tumbuhlah sebuah pohon yang kuat, ranting yang kuat, dan tumbuhlah buah-buah ni tadi, berranting-ranting ni. Jadi katakan buah-buah halawatul iman, kemanisan iman daripada buah yang kita menikmati daripada amal-amal soleh ni tadi. Jadi muslimin muslimat, Bapak Ibu rahmati Allah sekalian, ayo segera kita mengambil kesempatan. Bulan Ramadan kita sudah masuk hari yang ke-24. Insya-Allah kalau malam ni Allah takdirkan Lailatul Qadar malam ke-25, seperti mana kata Imam Ghazali, Imam Ghazali pernah meletakkan beberapa hal yang mungkin saya boleh share nanti tentang Lailatul Qadar tadi. Katanya bila mana puasa kita mula hari Khamis, kemungkinan Lailatul Qadar tu jatuh ke malam yang ke-25. Jadi kalau kita puasa bermula kemarin hari Khamis kan, kita mula puasa hari Khamis. Jadi kalau ikut pada pengalaman Imam Ghazali ni tadi, katanya apa? Tentang Lailatul Qadar, tengoklah pada puasanya mula tadi bila. Bila puasa tadi mula, ketika puasa tadi mula pada hari hari Khamis, hari Khamis, katakan macam kemarin Khamis, mula hari Khamis, maka sudah tentulah dia akan jatuh pada hari 25, tanggal 25 atau 25. Jadi dikatakan sini, jika mana rincian-rinciannya tadi, kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, I'anatul Talibin, ini semua Imam Ghazali tulis, kitab-kitab ni tadi, muslimin muslimat, itu berdasarkan pengalaman dia. Berdasarkan experience dia. Jadi kalau experience, sebuah pengalaman yang dia sudah lalui, insya-Allah itu sebuah, orang kata apa, hal yang tidak dimungkiri lah, tidak dapat dimungkirkan, tidak dapat kita tolak ni. Kenapa? Pasal itulah sebuah pengalaman yang dah dilalui oleh seorang Hujjatul Islam yang selevel Imam Ghazali, dan kita tak boleh kata kita lebih hebat daripada dia. Atau kita dengar kat luar sana ada ustaz-ustaz kata Imam Ghazali ni banyak hadis dhaif, kita lagi hebat daripada dia. Tak boleh kata gitu. Pasal apa yang dilalui ketika zaman dia itu terlalu berbeza dengan zaman kita. Dan apa yang Imam Ghazali dapat daripada siraman rohani, dia mendapat sebuah mujazatul nafs, dan hasil-hasilnya ditulis, dituangkan dalam kitab-kitabnya. Itulah yang kita boleh baca, itulah kita boleh mengambil iktibar tadi. Jadi kata Imam Ghazali, dia berbicara tentang Lailatul Qadar tadi. Apa kata Imam Ghazali? Ketika mana Ramadan itu jatuh pada hari Minggu atau hari Rabu, hari pertama Ramadan jatuh pada hari Minggu, hari Ahad, atau hari Rabu, maka Lailatul Qadar akan jatuh pada malam ke-29. Ini besar pengalaman dia. Kemudian dia kata lagi, jika awal Ramadan jatuh pada hari Senin, maka Lailatul Qadar pada 21, malam ke-21. Kita dah lepaskan malam 21, kita dah lepas malam 23 juga. Sekarang kita dah masuk fasa malam ke-25. Malam ni malam 25. Mulai maghrib sampai nanti sebelum subuh, itulah malam ke-25 hari ini. Kemudian berkata Imam Al-Ghazali lagi, jika awal Ramadan jatuh pada hari Selasa atau hari Jumaat, maka Lailatul Qadar akan turun pada malam ke-27 Ramadan. Dan bila mana Ramadan bermula dengan hari Sabtu tu Ramadan, maka Lailatul Qadar akan turun pada malam ke-23. Dan yang terakhir, bila Ramadan awalnya tadi hari Khamis, seperti kemarin kita mula puasa pada hari Khamis, maka Lailatul Qadar insya-Allah akan turun pada malam ke-25, iaitu pada hari ini. Pada malam ni, mula daripada lepas maghrib sampai sebelum subuh. Jadi pendapat-pendapat ini kita boleh lihat, walaupun ada banyak cara-cara yang dijelaskan oleh alim ulama yang terdahulu. Jadi bila kita tengok antara salah satu fatwa daripada Mesir, lembaga fatwa Mesir, Darul Ifta, Dr. Ali Jummah pernah mengatakan banyak ulama memang berbeza pendapat dalam menentukan malam Lailatul Qadar. Namun dia berharap agar umat Islam tetap menghidupkan 10 malam terakhir Ramadan. Bukan sebatas mengejar malam ganjil saja, tapi 10 Ramadan terakhir tadi kita perlu hidupkan. Kerana saya dah jelaskan semalam, kemuncak suatu ibadah ni tadi bukan terletak ni pada malam Lailatul Qadar saja.
Kerana banyak nanti di kalangan asatizah, di kalangan orang-orang orang alim ulama banyak menjelaskan kita perlu rebutkan malam Lailatul Qadar. Betul. Kerana apa? Kita kena dapatkan malam tadi kerana kita ni tak sepanjang, usia kita tak sepanjang yang kita gambarkan pada hari ini. Kerana umat akhir zaman, kita ni umat akhir zaman, usia kita ni pendek-pendek belaka. Nah, makanya Allah anugerahkan kita malam istimewa ni tadi, yang Lailatul Qadar, untuk kita menggandakan amal kita. Tetapi tujuan kita, maqasid kita, ketentuan kita bukan fokus pada malam Lailatul Qadar semata-mata, tapi kena balik kepada hadis Nabi. Kata siapa ni, Syekh Ali Juma daripada Darul Ifta, lembaga fatwa Mesir, mengatakan dalam sebuah hadis Bukhari, riwayat Imam Bukhari dan Muslim, Abi Hurairah radhiyallahu anhu pernah bersabda, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud barang siapa yang menghidupkan dengan beribadah, mana malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar dihidupkan dengan beribadah kerana keimanan dan mengharapkan pahala, maka dosa-dosanya telah akan diampunkan dosa-dosanya semua akan diampunkan Allah. Dan ada hadis yang lain juga kita seringkali baca, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan sepenuhnya, kemudian pada siang harinya dia berpuasa dengan menambahkan amal ibadahnya, dan pada malam harinya dia bersungguh-sungguh menghidupkan malam harinya, kurang tidur pun tak apa, di 10 malam terakhir tadi, ni 10 malam terakhir ni kita kurang tidur pun tak apa, tetapi akan kita mendapatkan kemanisan iman ni tadi. Kenapa? Kerana ketika kita sudah ditebuskan Allah daripada apa, yang paling penting lagi, Allah menghilangkan senarai nama kita dalam senarai orang yang masuk api neraka. Itu paling penting sekali. Itu target yang paling penting. Allah mengiris atau Allah menghapuskan nama-nama kita ni semua, nama-nama orang tua kita, nama anak-anak kita, cucu cicit kita, keturunan kita, dan sekalian muslimin muslimat yang menginginkan pembebasan api neraka. Semoga Allah memberikan kita semua hal itu yang kita harapkan, yang kita idamkan. Amin ya rabbal alamin. Itu lebih tinggi, itu lebih bermakna kalau dibandingkan dengan malam Lailatul Qadar. Itu lebih bermakna. Kenapa saya kata lebih bermakna? Kerana kemuncak daripada ibadah di bulan Ramadan ialah pertama, mendapat rahmat, kedua, diampunkan Allah segala dosa-dosa kita, yang ketiga, utaqa aminan nar, pembebasan dari api neraka. Ini kemuncak yang kita harapkan, kita semua dibebaskan daripada api neraka. Itu dia. Justru itu saya nasihatkan kepada diri saya dan anda semua, ialah itu malam ini kita cuba berburu mendapatkan Lailatul Qadar. Bermula daripada hari ini, siang ini kita perbanyakkan bersedekah, berinfak kepada orang-orang, cari peluang untuk belanja orang berbuka puasa, cari peluang untuk belanja iftar, cari peluang untuk belanja sahur, untuk besoknya sahur kita cari peluang supaya ketika kita menginfakkan segala macam harta kita pada hari ini sampai kepada maghrib nanti, sampai kepada 24 jam lah, sampai kepada besok, semoga ini ditetapkan malam Lailatul Qadar akan digandakan amalan-amalan kita insya-Allah. Okey, jadi muslimin muslimat, pembahasan kita pada pagi ini berkaitan dengan kitab Al-Hikam. Kita sambung perbahasan kita tentang kitab Al-Hikam, iaitu topik kita tutup dari maksiat dan tutup dalam maksiat. Apa maksudnya tadi? Berkata Syekh Ibn Atha'illah, as-satru ala qismaini. Satru maknanya apa? Menutupi sesuatu ni tadi. Menutupi maksiat ada dua macam hal, kata dia. As-satru ala qismaini, satrun ala maksiyah wa satrun fiha. Yakni maksudnya apa? Tutup Allah itu Allah menutupi. Allah menutupi orang punya maksiat atau kesilapan ada dua macam bahagian. Iaitu tutup daripada melakukan maksiat dan tutup dalam maksiat. Dalam tu dia punya pembahasan tu agak dalam. Maksudnya tutup daripada melakukan maksiat, tutup juga daripada melakukan dalam maksiat. Dalam maksiat dan melakukan maksiat. Ditutupi oleh Allah. Jadi fal'amatun yatlabuna minallahi ta'ala sitra fiha khasyata suquti martabihim
inda khalqi wal khassah yatlabuna min Allah satra anha, yani khasyatin suqutihim min nazril milkil al-haq. Maksudnya tutup yang pertama ni tadi maksudnya apa? Allah, kita minta kepada Allah Taala menutupi orang awam ni tadi daripada mengetahui kesilapan-kesilapan kita dan menjadi buah mulut orang. Biasanya kalau orang melakukan kesilapan kan cepat dia viral. Sedangkan sebuah kesilapan yang seseorang lakukan, apabila dia sudah bertaubat kepada Allah, maka tiada hak untuk kita menceritakan hal tersebut ke tempat lain. Dan bila mana kita menceritakan kepada orang lain, itu namanya apa? Ghibah. Ghibah ni kita mengumpat. Tetapi kalau ada penambahan kepada cerita ghibah tadi, dia jatuh kepada fitnah. Dan dua-dua ini merupakan dosa. Dua-dua ini juga merupakan orang kata apa? Pemusnah yang akan memakan amal kita. Dua benda ni. Maksud apa? Ghibah sama fitnah. Ghibah hal yang benar. Kita ceritakan tentang keburukan seseorang, maka itu ghibah. Bila kita menghibah seseorang tadi, kata Nabi, ibarat kita memakan daging saudara kita. Apakah kita suka memakan daging sesama saudara kita? Tapi kata Al-Quran, fakarih tumuhu. Apabila aku perintahkan kepada engkau, ibarat orang yang ghibah sesama saudara, sesama Islammu, kau ghibah tentang dia, kau ghibah tentang kejahatan dia, kata Allah Ta'ala, hendakkah engkau aku berikan kau makan daging sesama saudara Islammu? Sudah tentu kau akan tidak mau. Fakarih tumu, setentu kau tidak mau melakukan hal tersebut. Jadi tidak mau makan daging sesama saudara kita, janganlah kita ghibah sesama Muslim. Apatah lagi bukan sesama Muslim, sesama adik-beradik. Apatah lagi bukan adik-beradik saja, sesama kita punya keluarga, akrab, kaum kerabat dan sebagainya. Elakkan hal tersebut. Ini berbeza sekali. Ini berbeza kalau ketika kita nak memilih pemimpin. Ini beza. Kalau kita memilih pemimpin, kita harus memilih pemimpin yang paling baik. Maksudnya pemimpin yang terbaik di kalangan yang baik. Maksudnya di kalangan yang orang-orang baik, kita akan pilih yang terbaik untuk memimpin kita. Makanya kita tidak boleh menghibah. Tetapi kita boleh ambil tahu tentang background dia siapa sebenarnya. Kalau katakan dulu dia pernah melakukan sebuah kejahatan, kezaliman, dia dan itu dan sebagainya, tapi dia sudah kembali ke pakal jalan, dia sudah bertaubat kepada Allah dan nampak track record dia sekarang ni memang dia benar-benar kembali ke jalan Allah Ta'ala, maka kita mengambil hukum posisi dia sekarang. Tidak boleh sesekali kita menghukum posisi dia yang lama. Kena ingat elok-elok. Pasal kadang-kadang, maaf cakap, dunia politik ni agak kejam. Kejam kenapa? Bila mana dia ingin menjatuhkan persaingan politiknya, dia akan cek dia orang ni tadi daripada sejak kelahiran dia sampai usia dia sekarang ni. Mana keburukan, semua dia keluarkan keburukan, senaraikan keburukan dia. Bila senarai A sampai B daripada dia lahir sampailah dia sekarang ni, dia buka semua aib orang tu tadi dan ceritakan kepada khalayak ramai untuk menjatuhkan lawannya. Ini tidak etis, tidak beretika langsung. Sama juga bila kita inginkan sesuatu jabatan, pangkat dan sebagainya, kita menjatuhkan orang lain dengan cara hal ini, itu tidak etis, itu tidak berakhlak. Jadi sebaik-baiknya dalam hal seperti ini, seelok-eloknya, apa yang kita harus lakukan, kita lihat keadaan dia sekarang ni. Bagaimana keadaan dia sekarang ini sekarang ni. Bukan yang dahulu kala. Kalau sekarang ni dia sudah menjadi orang yang bertaubat, beramal soleh, jalannya sudah kembali ke pakal jalan, perwatakannya nampak perwatakan Islami, percakapannya baik dan sebagainya, kita hukumnya pada sekarang ini. Apa yang masa lalu dia sudah kita tutup sahaja. Ibarat kafarah, pembersihan. Allah membersihkan apa yang pernah dahulu kala dilakukan, Allah dah menutupi. Allah menutupi hal itu. Allah tutup. Ibarat kita juga. Ini orang lain. Sekarang kita, peribadi kita ni kadang-kadang, ni kita kena tahu juga. Kadang-kadang kita sudah kembali bertaubat kepada Allah. Sudah kembali bermunajat kepada Allah. Sudah kembali berhijrah ke arah sesuatu keadaan yang lebih baik daripada dahulu kala. Kita dah hijrah. Alhamdulillah. Bila kita sudah berhijrah, sudah balik ke jalan Allah, seharusnya apa yang harus kita lakukan? Maksudnya kita di atas landasan hijrah tadi, kita terus komitmen. Terus kita berkomitmen di atas landasan hijrah tadi,
dan kita mengharapkan dalam komitmen kita ni tadi Allah terus bantu kita, Allah terus sayang kita, Allah terus tuntun kita ke jalan yang benar. Itu yang kita harapkan. Tetapi bila mana dalam proses kita nak melalui jalan tersebut, tiba-tiba ada hal yang berlaku apa dia? Allah sudah menutupi. Maksudnya segala kejahatan-kejahatan kita yang lalu Allah sudah menutupi. Allah tidak membuka aib kita kepada khalayak ramai. Tidak buka aib kita kepada orang-orang lain. Allah sudah menutupi hal itu. Tetapi kita pula pergi cerita pula. Hal-hal yang lama pernah kita lakukan, kita mencerita kepada orang lain. Seakan-akan bila mana kita lihat kita mencerita tadi, kita ada rasa sedikit kebanggaan lah. Konon apa yang awak cerita tu saya dah pernah buat dulu semua. Saya dah pernah rasa pun keadaan tersebut. Lepas tu awak masih macam budak ingusan, baru nak rasa-rasa benda-benda itu. Saya dah rasa semuanya. Bila ada perasaan itu, gugurlah kita punya proses hijrah kita. Itu pasal jangan kita rosakkan amal kita. Ribah kepada orang tidak boleh, membuka aib sendiri kepada orang pun tidak boleh. Itu aib kita. Sedangkan Allah Ta'ala melalui hadis kudusinya, Allah kata apa? Aku turun setiap malam ke langit dunia, aku akan lihat para hamba-Ku tadi. Ketika mereka bermohon ampun kepadaku, akan ku ampunkan. Ketika mereka minta kesembuhan di atas segala penyakitnya, akan ku sembuhkan. Ketika mereka minta menutupi segala aib dan kejahatan mereka, aku tutup benda tersebut. Tetapi bila mana itu permintaan dia pada malam hari kepada Allah, siang hari dia pergi cerita pula dia punya kesalahan-kesalahan dahulu kala. Itu hal tidak boleh kita lakukan. Cukup kita lupakan sahaja. Itu pasal kita lihat ya, dalam sejarah para sahabat Nabi radhiyallahu anhum, Bapa Ibu yang saya muliakan, anda tidak akan jumpa satu kitab referensi kejahatan-kejahatan silam para sahabat. Tak akan jumpa. Walaupun kita pernah dengar sekilas tentang sejarah para sahabat, contohlah tak payah jauh kita ambil Sayyidina Umar, betapa bengisnya beliau sebelum Islam, betapa sikapnya kasar, betapa dia ni tadi maksudnya menzalimi dan sebagainya, dan juga bikin semua dosa, arak lah, minum dan sebagainya, berjudi lah, ini macam-macam kejahatan dibikin, sampai sembah berhala pun dia buat. Jadi bila dia dah buat macam gitu, dah buat sampai tahap tu, dia bikin hal-hal tersebut, bila dia masuk Islam, Islam telah menghapuskan semua kesilapan-kesilapan dia, kejahatan-kejahatan dia, dan juga kesalahan dia menyembah berhala. Islam menghapuskan semua, bersihkan semua sekali. Sampai tahap tu. Dan Sayyidina Umar, satu ketika kadang-kadang dia ada hal dia ketawa dan ada hal dia menangis. Satu masa dia ketawa bila duduk lepas dia masuk Islam ni, ada masa dia ketawa, macam lucu lah, dia ketawa lucu. Dia telah mengimbas kembali ketika zaman-zaman jahiliah di dahulu kala. Dia ketawa kenapa? Ketika dia ketawa, ada yang bertanya, dia kata, kenapa kadang-kadang aku lihat Sayyidina Umar kau tersenyum, kemudian ada kalanya kau macam sedih, menangis. Dia kata, kalaulah aku tahu Islam ni agama yang betul-betul dapat membawa aku ke arah kebenaran dahulu kala, ketika zaman jahiliah dulu, aku tak akan ingin maksudnya bikin-bikin kemungkaran, bikin dosa-dosa dan sebagainya. Aku tak ingin mau lakukan hal tersebut. Dan ada sampai cerita, satu kisah mengatakan Sayyidina Umar pernah menanam anak perempuannya hidup-hidup. Jadi ini kisah kita perlu mencari sebuah kebenaran kisah ni. Kenapa? Kerana Sayyidina Umar punya anak yang satu lagi, yang perempuan namanya Hafsah, yang bercerai, menjadi janda, kemudian berkahwin dengan Nabi, menikah dengan Nabi lah, masih hidup. Bagaimana pula anak perempuan yang lain yang ditanam hidup-hidup. Jadi ini ada satu kontradik di antara kisah yang mungkin orang Syiah lah melakukan hal tersebut demi untuk membusukkan image sahabat Nabi ni tadi. So kita kena hati-hati dalam konteks sejarah. Kemudian ada satu masa dia ketawa. Dia ketawa bila ditanya, "Habis kenapa pula ada satu masa Sayyidina Umar ketawa?" Dia kata, "Saya kadang-kadang lucu lah, ketawa ni lucu. Kenapa? Saya bikin kadang-kadang Tuhan kita ni, bentuk Tuhan kita ni kan daripada patung. Jadi saya naklah, kan biasa kan banyak berhala-berhala di sekitar Kaabah, ada 300 lebih berhala. Yang paling besar lah Ta'uzza. Saya pun bikinlah macam apa ni, bentuk Uzza ni, patung yang besar ni. Saya bikin macam coraknya, bentuknya dalam bentuk roti. Dia bikinlah adunan roti kan, bikin adunan roti, buatlah macam itu.
Jadi ketika siang hari, pagi hari, saya sembah dia. Ini saya kata inilah Uzza ni tadi, aku sembah dia lah kata. Tapi bila petang hari, dah masuk petang, perut rasa lapar, saya kata apa? I'm sorry lah Uzza, I'm very hungry lah. Aku terpaksa putil tangan dia, putil makan dia. Besok nanti buat lagi. Jadi akhirnya dia lucu, dia kata, apakah sampai tahap sejahil itu dia ketika tidak mendapat hidayah, tidak mendapat hidayah dalam hatinya, sejahil itu dia, akhirnya dia ketawa. Itu pasal kita kena lihat anugerah Allah paling besar kepada kita semua pada hari ini ialah hidayah. Kita lihat berapa banyak di kalangan manusia di luar sana tidak mendapat hidayah, tetapi hari ini Allah sudah berikan kita hidayah. Sudah kasih kita hidayah, sudah kasih kita cahaya kebenaran Islam, tinggal kita mencari taufik, jalan taufik membuka hati kita dengan melakukan amal soleh, dengan kita memahami apakah tujuan dan matlamat kita melakukan sebuah amal soleh tadi. Dan janganlah lagi kita mengharapkan sebuah pembalasan semata-mata, tapi harapkanlah redha Allah, cinta Allah, kasih sayang Allah kepada kita. Itu yang paling lebih baik. Kita mulai hari ini melakukan ibadah dan mengharapkan imbalan dalam bentuk cinta Allah, kasih sayang dan Allah Ta'ala punya tuntunan tadi. Wallahu a'lam bishawab. Jadi, secara kesimpulan, maknanya jangan kita membuka aib orang secara ghibah ataupun kita membuka aib kita sendiri setelah Allah sudah menutupinya. Dan orang yang awam meminta kepada Allah agar ditutupi dalam berbuat maksiat. Kerana khawatir akan bila mana orang mengetahui tentang maksiat ni tadi yang pernah dilakukannya, aibnya tadi boleh menjatuhkan kedudukannya dalam pandangan manusia. Jadi akhirnya dikhawatirkan jatuhnya pujian-pujian manusia, puji dia tinggi selangit, melangit tinggi pujinya manusia. Tetapi bila mana Allah takdirkan terbukanya satu saja aib atau dua aib, akhirnya jatuh, dia tersungkur dan tidak boleh buat apa-apa. Jadi Allah Ta'ala boleh kasih kuasa, sebuah kerajaan, sebuah kuasa, sebuah pemerintahan kepada siapa yang dikehendaki, dan Allah juga boleh mengambilnya dalam sekelip mata dan boleh menjatuhkannya. Jadi semuanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kita faham di sini, iaitu kerana khawatir jatuhnya kedudukan tadi di pandangan manusia, maka dia pun mengkhawatirkan minta kepada Allah untuk menutupi aib ini tadi. Tutup, jangan buka. Kemudian, namun orang yang khawas, orang khusus. Khawas ni, kalau ikut kepada tafsiran Hujjatul Islam, Syekh Imam Al-Ghazali, khawas ni orang yang khusus, yang lebih tinggi perasaannya. Feel-nya lebih tinggi. Maknanya apa? Perasaan diri tadi, dia punya perasaan hidup, bertuhankan, bertauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala tu tinggi. Bukan sekadar macam rata-rata punya manusia. Dia tinggi, ada sampai sifat warak dan sebagainya. Meminta kepada Allah agar ditutupi dari berbuat maksiat. Kerana khawatir jatuh kedudukannya dalam pandangan Allah. Nampak tak? Berbeza kan? Terus kata apa? Tutup dari maksiat dan tutup dalam maksiat. Jadi kalau orang khawas memang dia sudah tak ada perasaan, tak ada feel nak bikin maksiat lagi. Yang ada pada hatinya hadir untuk apa? Mentauhidkan Allah, melaksanakan ibadah kerana cintanya kepada Allah, melakukan sesuatu kerana mencari redha Allah. Bukan lagi mengharapkan sesuatu. Orang khawas tadi. Dan bila mana level dia sampai tahap seperti itu, orang khawas tadi, bila dia level seperti itu, dia mengharapkan kasih sayang Allah, mengharapkan cinta Allah Ta'ala, sudah tentulah levelnya berbeza sama dengan orang yang biasa-biasa. Jadi bila mana dia minta kepada Allah, tutuplah diri dia daripada berbuat maksiat. Bukan lagi bermaksiat, dah bikin salah, minta Allah tutup. Itu berbeza orang awam. Tapi orang khawas, dia minta Allah, ya Allah, tutuplah jalan aku daripada buat maksiat. Itu maksudnya, tutuplah. Ya Allah, tutuplah segala jalan aku daripada terjebak dalam maksiat. Tutuplah peluang aku untuk bikin satu-satu kesalahan maksiat kepada Engkau. Kemudian apa dia? Aku tidak mahu nanti, ya Allah, kalau aku terjebak bikin maksiat, pandangan Kau kepada aku akhirnya menjadi berbeza. Aku tidak mahu. Aku nak Kau pandang aku dalam keadaan kebaikan, maka tutuplah aku, ya Allah, daripada tidak melakukan maksiat. Berbeza. Satu keadaan, dah bikin maksiat, ya Allah tutup, jangan sampai orang manusia tahu. Tapi khawas, arif billah, dia akan minta kepada Allah apa dia? Tutup jalan daripada bikin maksiat. Itu pasal dalam Al-Quran,
Kita lihat banyak ayat-ayat menjelaskan. Banyak ayat-ayat Quran, banyak ayat menjelaskan tentang bab sesuatu hukum. Macam kita contoh, zina katakan. Allah Ta'ala tidak mengatakan di sini, wala tazni, jangan kau berzina. Allah kata apa? Wala taqrabuz zina. Wala taqrabuz zina. Janganlah kau takarub, mendekati dirimu kepada zina. Bila kita faham maksud jangan kau mendekati kepada zina, yakni apa segala jalan, apa segala cabang yang boleh membawa diri kita mendekati kepada jurang zina tadi, kita sudah menutupi jalan. Ini seakan-akan macam orang-orang Hawas tadi, jalan menuju kepada maksiat kasih tutup. Itu pasal Al-Quran kata apa? La taqrabuz zina. Jangan kau dekati zina tadi. Jangan kau dekati zina. Dan kenapa zina tadi jangan kau dekati? Kerana zina itu tadi satu fahisyah, kejahatan. Wa maqtan wasa'a sabila. Dia kata wa maqtan, jalan yang tidak baik dan seburuk-buruk jalan zina ni tadi. Itu pasal bila dikatakan seburuk-buruk jalan, maksudnya jalan menuju ke zina itu belum berzina, tapi jalan nak menuju pun sudah buruk. Itu pasal bila kita minta, ya Allah, kalau boleh sebarang jalan menuju kepada maksiat kepada Engkau ditutupi, ya Allah. Tutupnya di mana? Di kalbu kita. Kalbu kita. Kerana apa yang kita lihat dengan mata kepala kita ni tadi akan diproses ke dalam kalbu kita. Kalbu akan bergetak, bergetir. Ketika melihat sesuatu maksiat, ketika lihat sesuatu yang tidak baik, kalbu kita akan bergetir. Kita minta kepada Allah, tutupkanlah jalan keluar, jalan kalbu ni tadi daripada cenderung ikut pada bisikan hawa nafsu untuk maksiat kepada Allah, untuk melakukan maksiat kepada manusia tadi. Kita minta kepada Allah seperti itu. Jadi bila mana kita sudah tertutup jalan untuk melakukan sebarang kejahatan dan maksiat, sudah tentulah kejahatan itu tidak akan dilakukannya. Berbeza dengan orang yang sudah terbuat, dah terbikin, dah terbuat maksiat, dia dah bikin maksiat ni tadi. Maksiat sudah dilakukannya, kemudian dia minta ampun, maaf kepada Allah, dan dia minta juga kepada Allah Ta'ala agar apa? Agar menutupi sebarang kesalahan yang dia pernah lakukan, dan tutup juga jangan sampai mana-mana manusia tahu. Cukuplah itu rahsia antara dia sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi muslimin muslimat, Bapak Ibu rahmati Allah sekalian, para hadirin hadirat, justru itu Ramadan yang kita dapat hari ini, kali ini, gunakanlah kesempatan lagi berapa hari tadi sebelum Ramadan meninggalkan kita gunakanlah waktu-waktu, kesempatan, minit-minit, detik-detik, saat-saat, jam-jam di bulan Ramadan ni tadi yang masih tersisa kepada kita beberapa waktu lagi. Jangan sampai kita keluar di madrasah Ramadan, kita tidak lagi mampu mengendalikan hawa nafsu kita. Minta kepada Allah Ta'ala dengan penuh kesungguhan hati supaya hawa nafsu dapat kita kendalikan. Apabila hawa nafsu dapat kita kendalikan, insya-Allah segala kejahatan, segala maksiat, segala keburukan dapat kita mengendalikan diri kita. Tetapi bila mana bisikan hawa nafsu bermulanya dengan kejahatan tadi tak dapat kita kendalikan ia, maka terjadilah sesuatu kejahatan, menambah lagi kejahatan, itu paling berbahaya. Jadi sebaiknya kita mohon kepada Allah Ta'ala untuk kita dapat mengawal hawa nafsu kita, mendidik nafsu kita kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Syekh Ibn Athaillah pun berkata, menjelaskan Allah Ta'ala pernah menyindir kita dalam firman-Nya, mereka bersembunyi dari manusia, tetapi mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal Allah beserta mereka. An-Nisa ayat 108. Dalam surah An-Nisa Allah kata apa? Kau bersembunyi daripada manusia, sedangkan Allah Ta'ala ni tadi tidak dapat disembunyikan. Allah Ta'ala ni tadi tidak dapat disembunyikan. Satu daun yang jatuh ke bumi pun Allah tahu. Ini kan rahsia ataupun kejahatan, maksiat yang kau lakukan. Malulah kepada Allah. Malulah kepada Allah. Allah Maha melihat, Maha mengetahui segala maksiatmu. Bila mana kau tahu itu maksiat dan kesilapan yang sudah kau lakukan, segeralah kau kembali minta ampun kepada Allah. Jangan kau tunggu-tunggu, kerana ajalmu lebih cepat. Ajal itu lebih cepat daripada usia 40 tahun yang seringkali kau sebut-sebutkan. Biasa orang kata gitu. Saya belum 40 lah Ustaz. Maksudnya apa? 40 tahun baru nak ibadah, baru nak bertaubat. Yalah, nanti 40 tahun baru saya nanti niat
maaf cakap lah, orang yang tak bertudung lah. Orang kata nanti saya 40 tahun baru saya niat nak bertudung, pakai elok-elok Ustaz. Saya belajar solat. Sekarang saya masih nak menikmati kecantikan saya. Sebagai contoh, orang yang bertudung ni tadi. Saya nak menikmati kecantikan saya. Saya ada rambut yang cantik ni. Ustaz, rambut cantik saya nak menikmati. Ni pasal bab rambut ni, saya cerita sikit pasal bab rambut. Satu helai rambut, wanita yang bukan ajnabi, wanita ajnabi yang bukan muhrim kita, wanita ajnabi. Satu saja rambut wanita ajnabi ni tadi, yang terhurai, terkeluar, dilihat oleh laki-laki ajnabi, 4 laki-laki akan diheret masuk api neraka. 4 laki-laki ni akan heret, ikut masuk api neraka. Satu helai rambut saja, 4 laki-laki akan diheret masuk api neraka. Macam mana tu Ustaz? Sebagai contoh, ketika ada salah seorang ahli keluarga kita yang sudah akil baligh, tidak pakai tudung yang benar. Kalau masih budak tak apa. Masih mumayyiz yang boleh bezakan antara buruk dan salah, tapi dia belum balik, masih okey, dia tak pakai tudung tak apa, tapi kita kena latih dia. Bila dah akil balik dia tak pakai tudung, satu helai rambut saja dinampak oleh laki-laki ajnabi, dengan sengaja tadi, satu helai saja dengan sengaja tadi, apa yang berlaku, 4 laki-laki diheret sekali masuk dalam api neraka. Siapakah mereka? Pertama, ayahnya, bapa dia kena. Itu penting, bapa tadi. Pasal kata ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Rijal itu lelaki menjadi qawwam, menjadi pemimpin bagi ahli keluarganya. Ini pertama, bapa dia kena. Yang kedua siapa? Yang kedua, bila bapa, yang kedua suami dia kena. Kalau dah kahwin, suaminya. Kemudian yang ketiga siapa? Abang dia. Abang laki-laki dia. Yang keempat siapa? Anak laki-laki atau adik laki-laki. Anak dia laki-laki, atau yang abang kan laki-laki, adik laki-laki, abang laki-laki, ataupun anak laki-laki dia. Ini 4 kena tarik ketika satu wanita yang tidak pakai tudung, yang mempamerkan kecantikan, so-called kecantikan tadi kepada khalayak umum dan sebagainya. Ini yang paling bahaya, kita kena hati-hati. Jangan sampai kita terjebak dalam hal tersebut. Kecantikan itu tadi bukan perlu dipamerkan kepada khalayak ramai. Kecantikan itu cukuplah untuk ahli keluarga yang muhrim tadi, dan kepada suami nanti. Kepada suaminya yang dikahwin tadi, suami nanti nampak kecantikannya. Yang lain tutuplah. Ibarat macam sekarang ni, saya nak kasih anda coklat. Nak kasih anda coklat ni buka puasa, nak kasih anda coklat. Coklat ni dia ada bungkusan. Dalam bungkusan kan, saya kasih anda. Anda ambil tak coklat dalam bungkusan? Ambil, pasal bersih kan coklat. Tapi sekarang coklat ni di luar bungkusan. Luar bungkusan, saya pegang coklat tu tadi dengan tangan saya. Anda pun mesti fikir, ni tangan Ustaz dah cuci ke tak cuci ke dan sebagainya. Apa tadi sekarang musim COVID, dah mulai aktif balik kan. Kita fikir 100 kali. Kita rasa macam, mungkin gelilah, mungkin jijik. Ibarat begitu, yang tutup dengan yang terdedah. Itu satu hal. Bila mana ditutup, coklat ditutup tadi, ada tak lalat ke, terbang, hinggap? Tak akan ada, pasal ditutup, diplastikkan, dirap. Yang terbuka tadilah macam-macam lalat dan sebagainya akan hinggap kat situ. Jadi kita berhati-hatilah. Anggaplah Ramadan kali, Ramadan untuk melakukan hijrah. Hijrah besar-besaran untuk diri kita, keluarga kita, kita bawa diri kita ke arah kebaikan yang lebih baik. Okey. Jadi kita sambung bab tadi yang menjelaskan tentang menutupi. Kita cuba nak bersembunyi daripada Allah Ta'ala. Sedangkan tak boleh sembunyi. Nak sembunyi macam mana? Kita melakukan sebarang kesilapan, melakukan sebarang dosa dan maksiat. Allah Maha mengetahui hal tersebut. Dan Allah Ta'ala ni tadi, lebih baiklah segera kita minta ampun. Jangan sampai kita menunda. Pasal orang kata apa? 40 tahun ni tadi. Dalam hidup kita, usia itu merupakan hal yang misteri. Umur kita ialah satu hal yang misteri. Kenapa saya kata hal yang misteri? Anda tidak tahu bila anda dijemput. Maut datang kita tidak tahu. Macam kemarin kita punya jamaah, mami, kita panggil mami kan. Siapa? Ibu Hanifah. Ibu Hanifah ya, yang dah meninggal dunia kemarin di bulan Ramadan, Masya Allah. Bulan Ramadan meninggal, insya Allah dapat pembebasan api neraka, insya Allah. Siapa meninggal bulan Ramadan, husnul khatimah. Meninggal di atas katil, dalam keadaan tidur di bulan Ramadan. Subhanallah. Satu nikmat. Mendapat pembebasan api neraka dan azab kubur. Jadi itu ibu itu sudah berusia, mami itu sudah berusia, dan dia tahu, orang kata apa, ketika dia datang, walaupun nak pergi kelas, kadang-kadang ada kesakitan dan sebagainya, datang kelas, sanggup datang, datang untuk melakukan perubahan.
Bayangkan kalau Mami dapat kesempatan ketika usia muda dia kata dapat bikin seperti itu, mesti dia nak buat. Dia nak juga benda tersebut. Cuma tu masalah. Setiap hari-hari yang berlaku dalam hidup kita ni, kematian ni suatu kepastian. Kita tak tahu bila. Kita hari ni bicara, besok meninggal. Dan dia tak kira usia. Usia tua ni hanya sebab saja. Tapi bila Allah nak jemput kita dalam usia kita muda sekali, Allah boleh buat, Allah boleh ambil. Dan tak ada halangan bagi Allah untuk tidak mengambil nyawa kita bila sudah ditulis di Lauhul Mahfuz, Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulanah, bila aku jemput kau. Tak ada alasan untuk mengatakan tidak. Bila ada kata yes, datanglah malaikat Israel mengundang kita, mengambil nyawa kita, terus bawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Biarlah kita diambil Allah dalam keadaan husnul khatimah. Itu paling penting sekali. Mau diceritakan kita dalam kondisi apa? Kondisi kita sakit ke? Kita lagi ada masalah ke dan sebagainya. Tapi kita redha dengan Allah. Bila Allah ambil kita dalam keadaan husnul khatimah, itulah penghabisan yang paling indah. Meninggalkan dunia, balik kepada alam barzah, alam akhirat pertama, dan kita sudah dalam keadaan kebahagiaan. Tidak akan disiksa oleh Allah lagi, tidak akan diazab, tak akan diuji lagi. Tinggal untuk menerima nikmat saja sampai kita jumpa Allah Ta'ala. Itu pasal dalam hal tersebut, muslimin muslimat, Bapak Ibu rahmati Allah sekalian, kita jangan menunda hal-hal kebaikan, jangan menunda untuk kita hijrah kembali ke pekal jalan. Kena segera kita kembali kepada Allah Ta'ala, kena kita yakin Allah ni maha melihat. Kita tak akan boleh terlepas daripada Allah Ta'ala punya pemantauan, daripada Allah Ta'ala punya penglihatan, daripada Allah Ta'ala punya pendengaran, tak ada satu pun akan terlepas. Jadi semua, saya katakan tadi, sedangkan satu daun yang gugur di bumi pun Allah Ta'ala maha mengetahui. Apa yang ada di luar planet bumi pun Allah Ta'ala mengetahui. Apatah kita manusia, yang makhluknya yang orang kata apa, insan kerdil lah. Kalau dibandingkan dengan yang lain, kita kerdil. Kenapa kita kata kerdil? Anda nak bayangkan, kita ambil contohlah tentang apa yang Allah ciptakan makhluk lain. Makhluk lain katakan, kita ambil makhluk lain, contoh. Kita ambil contoh, kalau nak dibandingkan kita punya kekuatan tubuh badan kita, yang kita kata kita ni apa, bodybuilder, angkat besi katakan, badan muscle banyak kuat dan sebagainya. Truk apa ni, truk besar, kita ikat pinggang, kita tarik, truk besar boleh tarik. Kita tarik pun itu macam pelan, nak jalan truk tu pelan. Kita panggil gajah saja. Ambil satu ekor gajah yang paling besar sekali, suruh gajah tarik truk. Sekejap dia tarik, dia tarik truk tadi. Kita nak makan apa, nak tarik truk, kenapa? Kena makan suplemen lah, kena angkat besi, kena badan yang besar dan sebagainya, baru boleh tarik truk. Itu pun tak jauh mana. Gajah boleh tarik 1 jam, tarik tak berhenti, gajah boleh. Nak bandingkan dengan kita, gajah lagi kuat. Nak kata apa, kita hebat, kita boleh lari pantas. Kita jangan cakap kita hebat. Kita main Olimpik, kita nombor 1. Kita ambil satu ekor cita ni, kita panggil singa, harimau bintang, cita. Dia lari saja, kita pun kalah. Satu kali lari 134 km per jam. Itu dah maksimum speed tu cita lari laju. Kita maksimum 25, 30 itu maksimum kita boleh lari. Laju kita kalah kita dengan cita. Tak payah cita lah, ambil rabbit pun kita dah kalah. Ambil arnab pun kita dah kalah juga. Jadi akhirnya manusia ni sebenarnya, kalau kita tengok pada fizik badan ni, dia lemah, dia tak kuat. Kita nak bayangkan dengan gunung ganang yang diletupkan manusia. Manusia pakai palu ketuk dia, nak ambil batu dia kasih pecah. Bom dia, ambil C4 kasih bom, nak pecahkan, jadikan batu supaya nak bikin rumah. Bayangkan kalau manusia tak berkecai, mati. Gunung masih stable macam gitu juga, tak berubah dia. Itu pasal kita ni dikatakan makhluk yang pada dasarnya lemah. Tapi kenapa kita menjadi makhluk yang walaupun dasarnya lemah, tapi semua di bawah pemerintahan kita, semua di bawah telunjuk kita? Kerana apa? Allah Ta'ala kata, kau ni khalifah bumi. Walaupun kau kalah kekuatan kau, gajah lebih hebat, gajah lebih kuat. Kalau lari, kau kalah sama cita, cita lebih lari laju. Kalau selam dalam laut, ikan boleh selam berjam-jam tak payah keluar. Kita selam paling lama lah setengah jam, atau kita ni paling lama 2 minit kena naik bernapas. Itulah kelemahan kita. Tapi tetap semua makhluk yang nampaknya pada dasarnya hebat, tetap kena khidmat, kena sujud kepada manusia. Kena sujud kepada khalifah Allah tadi. Inilah Allah Ta'ala berikan kehebatan kepada insan tadi, yang kita sebagai manusia, kita tidak boleh mengambil sambil lewa
ataupun kita tidak mau bersyukur kepada Allah Ta'ala di atas anugerah yang Allah berikan kepada kita. Jadi hentikan daripada sekarang niat kita, tujuan kita untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan. Cukuplah di masa lalu, apa yang telah kita lakukan, kesilapan cukup. Kita hentikan. Cukuplah di masa lalu, segala maksiat, segala dosa, segala kezaliman, segala hal-hal yang buruk yang pernah kita lakukan, anggaplah itu sebagai satu titik hitam. Bintik-bintik hitam atau sejarah hitam. Sejarah silam yang pernah kita lalui, tutup buku, minta Allah kasih seal, kasih seal dengan jangan buka kepada siapa-siapa, kita pun tutup juga. Mulai hari ini, mulai saat ini, kita kembali berhijrah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan penuh pengharapan. Hijrah kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kita benar-benar merubah kita jadi orang yang lebih baik daripada hari ini, daripada semalam. Jadi insya-Allah muslimin muslimat, kita kena bermotivasi terus untuk menjadikan diri kita orang yang baik dan yang terbaik. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan dalam surah Nisa tadi, ayat 108, manusia nak sembunyi, sedangkan Allah kata apa? Aku lebih dekat. Macam mana nak sembunyi? Aku dekat kepada kamu manusia. Dalam surah Al-Waqi'ah, Allah Ta'ala berfirman, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Sesungguhnya kami ini lebih dekat kepada mereka, manusia ini tadi, tapi mereka tak sadar aku dekat. وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, yakni basirah. Mata hati mereka tak merasakan aku tu dekat kepada mereka. Sedangkan Allah tu dekat. Allah tu lebih dekat daripada hablul warid, daripada tempat kita punya nadi kehidupan. Allah lebih dekat lagi. Dekatnya bagaimana? Ketika kita sertakan dengan zikrullah. Ketika kita zikir kepada Allah, maka dekatlah Allah itu dalam diri kita. Maka dekatlah Allah Ta'ala itu dalam semua urusan kehidupan kita. Dengan zikir tadi kita baca. Kita baca zikir. Afdalu zikri falam annahu la ilaha illallah. Mari kita zikir la ilaha illallah dengan penuh kesedaran, penuh kehusyukan, penuh pengharapan. Allah Ta'ala menghapuskan 4,000 kesilapan yang pernah kita lakukan. 4,000 kesilapan dengan satu kalimah la ilaha illallah. Dengan satu kalimah la ilaha illallah juga akan menambahkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan satu kalimah la ilaha illallah juga, apa dia? Akan menyelamatkan kita. Maksudnya apa? Akan jadi syarat untuk kita masuk syurga Allah. Syarat nak masuk syurga, apa dia? Islam. Kunci masuk syurga, Islam. Dan kalimah dia, kalimah la ilaha illallah. Maka masuklah kita dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi, orang-orang awam maupun Hawas sama-sama, kata Syekh Ibn Atha'illah, kedua-duanya sama dalam meminta Allah Ta'ala untuk menutupi aib mereka. Sama. Kata Allah, tak ada beza. Ketika permintaan datang daripada orang awam ataupun orang Hawas, dua-dua ni tadi hampir serupa keadaan mereka. Keadaan mereka ni tiada bezanya. Dalam meminta sebuah permintaan kepada Allah Ta'ala, kedua-duanya sama, kata Syekh Ibn Atha'illah. Tetapi, permintaan yang diajukan oleh orang awam lebih didasari oleh keinginan agar tidak diketahui oleh sesama mereka. Jadi kalau orang awam, dia minta menutupi kesalahan-kesalahannya, dia minta kepada Allah, ya Allah, tolong tutup aku punya maksiat, aku punya dosa-dosa, aku punya kesilapan, tolong tutup ya Allah. Kenapa? Kerana aku tak mau nanti online nampak aku punya kesilapan, aku punya maksiat, maka Allah tutup. Allah tutup. Jangan pula besok lusa kau buka. Jangan pula besok lusa kau pergi cerita. Jangan. Allah dah tutup. Kemudian, dikata apa? Sedangkan untuk Hawas tadi, permintaannya ini berbeza. Kenapa? Adalah supaya tidak jatuh dalam kedudukannya, dalam pandangan kekasihnya. Mana orang Hawas, dia tak nak lakukan kesilapan. Kenapa? Dia seakan-akan dia tak nak melukai hati kekasih dia. Macam gitu. Maknanya bila orang Hawas dah tenggelam dalam cinta kepada Allah, bila mana dia minta Allah menutupi dia daripada terjebak dalam maksiat, dalam melakukan maksiat, daripada terjebak dari sampai dia melakukan maksiat, dia minta Allah, ya Allah, tutup aku ya Allah. Jangan sampai jalan menuju pada maksiat tu ada untuk aku. Tutuplah ya Allah. Akhirnya Allah tutup tadi. Kenapa tujuannya dia macam itu? Pasal dia tidak mahu
langkah-langkah dia ada menyakiti kekasihnya. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Inilah berbeza kalau orang sudah level khawas dengan orang awam. Tu pasal kalau puasa pun sama juga. Orang yang awam, kata Imam Ghazali, lapar haus. Tapi puasanya lapar haus. Pahalanya bagaimana? Pahalanya terawang-awangan, tidak jelas. Puasa tapi lapar haus. Kemudian orang khusus pula, dia sudah mulai sadar. Puasa ni bukan sekadar lapar haus. Kena jaga dosa-dosa maksiat. Maka maksiat, dosa-dosa yang bersifat dia punya tangan, kaki, mata, telinga ni dijaga. Tapi masih ada dosa hati. Dosa hati dia apa saya katakan tadi? Ada hasad, ada dengki, dan berbagai-bagai lah 10 sifat mazmumah ni masih ada. Itu khusus. Khusus, maknanya apa? Zahirnya dia jaga, batin pun dia jaga daripada sebarang dosa. Jadi pilihan di tangan kita. Kita nak puasa yang macam mana? Dan kita kena faham, ibadah puasa ni di siang hari sebuah ibadah yang bersifat rahsia. Apa makna rahsia? Kalau kita tak puasa pun orang tak tahu kita tak puasa. Macam tadi azan subuh kita makan, orang tak tahu. Atau kita beli makanan, kita sembunyi-sembunyi makan kat toilet, kita makan. Tapi bila keluar, action macam puasa. Puasa yok-yok, pagi-pagi buka periuk. Buka periuk dah makan. Lepas tu sembunyi. Puasa. Macam pada dah makan tadi. Ada orang tahu, orang tak tahu. Tapi Allah Maha mengetahui. Allah Maha melihat. Jadi ketika kita menipu dalam kita berpuasa, kita menipu diri kita sendiri. Kerana dalam hadis Qudsi kata Allah Ta'ala, as-sawmu li wa ana ajzabi. Kau puasa untuk aku dan aku akan membalasmu. Nah, sekarang ni persoalan kita tanya balik. Dalam bab ibadah sebagai contoh. Apakah Allah itu perlukan ibadah kita? Apakah Allah inginkan ibadah kita? Apakah Allah ni tadi memang ibadah kita ni memang Allah telah perlukan kita beribadah kepadanya? Jawapannya muslimin muslimat, tidak sama sekali. Tidak, Allah tak perlukan ibadah kita. Allah tidak perlukan ibadah kita sama sekali. Kena faham elok. Saya kata apa? Allah tidak perlukan ibadah kita sama sekali, tetapi kita perlukan, kita butuh untuk beribadah supaya kita mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala, supaya tempat ending kita dekat syurga kita dapat. Kenapa Allah tak perlukan? Ini saya jelaskan. Kenapa Allah tak perlukan? Kenapa? Kalaulah seluruh dunianya manusia, semuanya Islam, beriman, beramal soleh, bila Allah inginkan hal tersebut, boleh Allah buat kun fayakun, semua satu dunia Islam. Satu dunia beriman kepada Allah. Satu dunia beramal soleh kepada Allah. Boleh, tak ada masalah. Allah boleh buat kun fayakun, semua jadi. Tapi kenapa Allah tak buat hal tersebut? Kerana Allah tak memerlukan. Allah tidak membutuhkan itu, Allah tak memerlukan itu. Bahkan orang yang bikin ibadah pun, yang kasih rezeki pun Allah kasih rezeki. Bukan kita kena kasih rezeki, Allah kasih kita rezeki. Allah siapkan rezeki untuk kita. Bila kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah siapkan urusan keduniaan kita. Jadi in reflection, kita yang memerlukan Allah. Kenapa? Bila mana seluruh dunia manusia taat kepada Allah, itu pun tidak akan menambah izzah Allah. Allah punya kemuliaan tidak akan bertambah disebabkan ibadah-ibadah yang kita lakukan. Kerana Allah tidak bergantung kepada kita. Allah tidak bergantung kepada ibadah kita. Tetapi bila kita beribadah kepada Allah, hari-hari kita dirikan solat, kita lakukan amal kebajikan, kita saling tolong, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling kita berbagi, saling kita support, saling kita berinfak, bersedekah, saling kita melakukan hal kebaikan, kita yang memerlukan Allah. Kita yang memerlukan Allah. Kenapa? Pasal Allah itulah dia sebagai raja yang akan menentukan hujung nyawa kita. Kita memerlukan Allah, maka kita bikin ibadah. Allah letakkan syarat, hamba-Ku, kalau kau nak selamat, ini syaratnya. Kau ikut syarat ni, aku akan kasih kau. Ibarat kalau kata, lakukan ini, dapat ini. Kau ingin selamat, nak lulus exam kan? Ya. Ni ujian, kena lalui ujian ini, macam mana nak lalui ni Allah? Ni. Ini dia punya cara nak selamat ujian ini dah. Allah dah bentang luas. Allah kasih apa? Allah kasih Al-Quran, Allah kasih sunnah Nabi, Allah kasih ijma' ulama', kau tinggal ikut sahaja. Tak usah pakai kepala otak kau sendiri. Ini dah ada. Allah kata sudah ada, tinggal kau ikut.
kemudian kau lulus, dalam praktikal kehidupan kau bikin betul, dalam kau punya pekerjaan sekata, dalam hati kau dengan pekerjaan kau sekata, bukan munafik, kau masuklah syurga aku. Nah, ini Allah sudah tunjuk semuanya. Tapi kenapa manusia itu tadi kadang-kadang ingkar, kadang-kadang sombong. Kebenaran sampai dia sombong, dia tak mau dengar. Membawa dia ke arah kebaikan, dia tak mau diingkar. Kenapa hal tersebut? Pasal itulah dia hawa nafsu dia tadi. Hawa nafsu yang bergolak-golak, hawa nafsu yang membara, yang berbisik-bisik mengajakkan dia kepada kejahatan, tidak mau mentauhidkan Allah, mau lawan Allah Ta'ala, akhirnya bersekongkollah nafsu sama bisikan-bisikan syaitan itu tadi. Dan kalau ditakdirkan, ditakdirkan satu dunia manusia ni tadilah, satu dunia manusia, tak ada satu orang pun, wa iyyazubillah, tak ada satu orang pun solat atau beriman kepada Allah, Allah tidak akan menjadi hina. Tidak akan hina Allah disebabkan seluruh dunia manusia tak mau ibadah. Allah takkan hina. Allah cukup turunkan azab saja. Anda lihat bagaimana umat-umat terdahulu. Satu contoh tauladan umat terdahulu ketika dihantar Nabi. Sebelum hantar Nabi macam mana? Allah tengok dulu kerosakan. Oh, ini dah rosak ni. Manusia ni dalam kelompok ni dah rosak. Ini harus diberikan mereka penyelamatan. Bila Allah kata nak kasih keselamatan, maknanya apa? Allah sudah tunjukkan kasih sayangnya. Itu pasal bila saya katakan orang yang hari ini contoh, dia meninggal dunia dalam keadaan tidak beriman kepada Allah dan Allah berikan dia pembalasan masuk api neraka, dia kata Allah tak adil. Allah Maha Adil. Allah menggambarkan keadilan Allah ni tadi semenjak azali pun Allah dah meletakkan sifatnya adil tadi. Dah adil, sifat Allah dah adil. Adilnya bagaimana? Maknanya kita ambil tengok ikhtibar umat yang dahulu kala. Dia duduk dalam sebuah kesesatan, kezaliman sampai tak teratur kehidupannya, sampai kerosakan berlaku. Okey, ini sudah sampai level Allah kena hantar seorang nabi kepada kaum-kaum ini untuk mengajak mereka mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, mensucikan diri mereka daripada bintik-bintik hitam dan dosa-dosa yang menempel di hati mereka. Jadi kalau kita tengok tugas para nabi, para rasul daripada awal zaman sampai akhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai diwariskan oleh para ulama, al-ulama warasatul anbiya, tugas mereka satu saja, untuk apa? Membawa manusia untuk mengenalkan siapa tu Allah. Membawa manusia daripada disembah berhala-berhala yang kita bahaskan hari-hari yang lalu, kita bahaskan beberapa tipe berhala baru yang ada sekarang ni, kasih keluar mereka daripada berhala tu, balik kepada tauhidkan Allah. Daripada hidup mereka ni, maksudnya berporak-peranda hidup mereka ni tadi. Hidup mereka tak teratur, hidup mereka ni bermacam-macam, orang kata apa, pahaman-pahaman yang tak betul, kepercayaan-kepercayaan karut-marut, khurafat dan sebagainya. Bersihkan tu semua, balik kepada tauhid kepada Allah semata-mata. Nah, itu tugas Nabi, para Rasul daripada awal zaman sampai zaman ini. Itulah tugasnya, untuk ajak manusia kembali mentauhidkan Allah. Ketika manusia itu sudah memahami konsep kedudukannya sebagai seorang hamba, Allah sebagai Tuhan, Allah sebagai Allah yang dia kena mentuhankan Allah dalam kehidupannya, sudah para nabi itu lepaskan. Seperti seperti Nabi Sulaiman kan, ketika Ratu Balqis bertanya kepada Nabi Sulaiman, ketika aku masuk Islam macam mana kerajaan aku? Kata Nabi Sulaiman, kerja aku bukan merampas kerajaan kau, tidak. Aku tidak ada urusan ketika kau sudah masuk Islam, kau sudah mengakui Allah ni Tuhan yang Maha Esa, kau mentauhidkan Allah, kau tahu segala-galanya milik Allah, dan kau tahu bahawasanya kau kena ibadah hanya kepada Allah, bukan sembah matahari, bulan, bintang dan sebagainya, kerana itu makhluk ciptaan Allah. Maka ketika itu urusan kerajaanmu kau takbirlah sendiri. Tidak perlu aku campur tangan atau tidak perlu aku merampas negara kau. Macam itu. Islam bukan seperti nak pergi merampas. Tak. Cukup dia sudah kenal dirinya siapa. Kata-kata hukama kan. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Ketika dia sudah kenal dirinya siapa, dia kenal tu Allah tu siapa, dah cukup. Jalanlah kau. Nak jadi insinyur ke, profesor ke, doktor ke, jadi apa-apa profesi, jadilah dia dalam kehidupan dia asalkan dia sudah kenal Allah. Jadi persoalan manusia hari ini, pasal dia tak kenal Allah. Tu pasal bila dia tak kenal Allah, dia tidak kenal Allah atau tidak takutkan Allah, atau tidak merasa hidup ini harus bertuhankan Allah, maka terjadilah rasuah, saling suap menyuap, terjadilah makan harta, aklu amwal nasu bil batil. Sedangkan Al-Quran larang.
La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kata Allah Taala dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, janganlah kau makan harta sesama dengan cara batil, dengan cara haram. Ar-rashi wal murtashi la'anallah ar-rashi wal murtashi finnar. Allah melaknati si pemberi rasuah dengan terima rasuah, dua-dua masuk api neraka. Kenapa? Dalam rasuah tu ada hak milik orang lain. Ada hak milik orang lain dalam rasuah yang diambil tadi. Ada hak milik orang lain. Ada hak orang yang diambil tadi. Maka dia haramnya hal tersebut. Ada hak orang. Dan juga bila mana dia masih belum lagi faham tentang konsep kehidupan yang sebenarnya, selagi itulah hidupnya tak jelas, dia masih terawang-awangan di dunia tadi. Pernah tak kita renung, renung hanya satu minit lah, kita duduk renung sebentar. Kita renung sebentar, kita kata, aku ni sebenarnya nak ke mana? Aku ni sebenarnya diciptakan Allah ni, aku ni diciptakan Allah ni untuk apa? Kemudian aku ni diciptakan Allah ni selepas ini nak pergi mana? Kemudian bila mana aku dah diciptakan Allah, apakah tujuan Allah ciptakan aku? Sebelum aku tiada kepada aku ada sekarang ni. Ketika aku ada ni, apa matlamat sebuah kehidupan? Dia bukan hidup kita makan, minum, tidur, kerja, every month belanja, lepas tu makan, tidur, minum, belanja, makan, sampai meninggal. Itu tak ada tujuan. Itu tak ada tujuan. Tujuan kita bila kita hidup tadi untuk apa? Apa yang tujuan kita hidup? Satu saja. Yang kita dah baca hari-hari dalam solat kita baca. Sehari 5 waktu yang wajib kita sudah baca. Apa yang kita baca? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita kata apa? Ya Allah, hidupku ya Allah. Hidupku, matiku, nusukku, pekerjaanku, semuanya ya Allah, lillahi rabbil alamin. Untuk Engkau ya Allah. Jadi matlamat sebuah kehidupan ialah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang insan sudah memahami kehidupannya, matlamat kehidupannya ke arah mana, seorang insan sudah memahami tujuan hidupnya untuk apa, dia tak takut lagi. Dia takut tentang apa yang akan diduga, apa yang dia hadapi ni, dia tak akan rasa takut lagi. Kenapa? Pasal dia tahu apa yang Allah berikan itu yang terbaik. Ada orang hidup takut miskin. Ada orang hidup takut kaya. Ada orang hidup takut jadi orang jahil. Ada orang hidup takut jadi orang bijak. Ada orang hidup tak takut Allah Ta'ala. Ada macam-macam pattern tadi. Jadi yang bermacam-macam pattern tadi, yang paling intinya tadi, apa dia? Ketika dia sudah mengenal dirinya, hawa nafsunya, dia sudah tahu betapa jahatnya hawa nafsunya, dan dia mulai sadar harus mentarbiah nafsunya membawa kepada ke arah kebaikan, untuk menundukkan nafsu untuk mentauhidkan Allah dengan sebenar-benarnya. Kemudian dia melaksanakan sesuai dengan perintahnya, dan dia tahu bahawasanya hidup hanya sementara, akhirat selama-lamanya. Apa yang dikerjakan semua akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Dia tahu hal itu, cukuplah, jalanilah hidup dia seperti mana diinginkan. Pasti dia akan hidup dengan penuh menjadi orang yang bermanfaat. Dia akan pastikan dia tidak akan bikin hal-hal yang Allah larang ni tadi. Justru itu, muslimin muslimat, kita masih dalam fatrah, dalam peringkat mudah-mudahan ini kata Imam Ghazali, kita Ramadan hari Khamis, insya-Allah 25 ialah malam 25 malam Ramadan ialah malam Lailatul Qadar. Maknanya malam ni. Ini malam ni selepas maghrib, semoga kita berusaha sungguh-sungguh dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam mencari untuk pembebasan daripada api neraka, diampunkan dosanya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sampai kita berjumpa Ramadan yang akan datang. Jadi penyampaian yang ringkas tadi, secara ringkasannya apa yang harus kita lakukan sebagai seorang hamba Allah Taala, kita perlu memahami tuntutan ibadah tadi bukan kerana Allah nak solat kita, puasa, zakat, tak. Tujuannya untuk menjadikan kita orang yang lebih baik. Menjadikan kita orang lebih baik, kemudian bila mana roh meninggalkan kerangka jasad tadi, roh kita pun roh yang bahagia. Roh yang tidak sengsara. Roh ada dua macam. Satu roh yang bahagia, satu roh yang sengsara. Bila mana roh bahagia, dia kembali kepada Allah dalam keadaan dia bahagia, Allah tidak azab dia. Tapi kalau roh sengsara, bila kembali kepada Allah, dia diazab oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Disebabkan menjadi mangsa kepada bisikan hawa nafsu dan bisikan syaitan,
dan jasad hanya mangsa saja, akhirnya roh tadi menjadi dia punya punca terkena azab dan sebagainya. Jadi segeralah kita memperbaiki diri kita, antaranya memperbaiki bacaan solat kita, memperbaiki kita punya akhlak, memperbaiki kita punya tutur kata, memperbaiki hubungan kita bersama Allah, memperbaiki juga hubungan sama manusia, dan ibadah kita, renunglah ibadah kita. Jangan sampai ibadah kita lakukan hanya sebatas untuk mendapatkan pahala syurga ataupun lepas dari azab neraka, tetapi ibadah kita lakukan kerana kita cintakan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu lebih bermakna. Bila kita cintakan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah ibadah kita lakukan dengan penuh kesenangan hati dan bahagianya hati. Tetapi bila mana kita lakukan masih takut neraka, mengharapkan pahala dan syurga, itu masih peringkat awal dalam melakukan ibadah. Tapi usia kita kan dah 40 tahun, dah 50 tahun, dah 60 tahun. Takkan kita masih level bawah lagi? Ibadah kita harus tingkatkan. Ibadah kita. Bila saya tanya kepada anda, sebelum kita nak buka puasa, kita baca doa kan? Apa doa dia? Zahabadh dhama'u wa batallati 'uruqu wa sabata ajrun insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan. Kita ajarkan doa yang sama kepada anak kita. Kita ajarkan doa yang sama kepada cucu kita. Ajarkan doa sama kepada orang yang di bawah usia kita. Contohnya, kita suruh dia ulang, dia boleh ulang. Dia baca dan dia makan. Kita makan, kita baca, kita makan, dia baca pun dia makan. Apa ada perbezaan bacaan tadi? Tak ada beza, sama bacaannya. Tetapi berbeza ketika kita sudah mulai sadar, setiap suapan rezeki yang masuk dalam mulut kita, mengunyah ni, kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap air yang kita tegukkan masuk membasahi lidah kita, membasahi kita punya kerongkongan leher ni tadi, hilangkan haus, kita terus ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Itulah perbezaannya kita dengan anak kecil tadi. Bacaan sama, tapi berbeza. Kenapa? Pasal kita sudah mulai sadar setiap pernapasan kita, setiap pergerakan kita, kita sertakan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya terus zikir terus kepada Allah Taala. Kena ikhtiar untuk terus beristiqamah dalam berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya bila kita istiqamah, berzikir kepada Allah Ta'ala, biarlah itu kalimah akhir kalam minat dunia, zikir kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, biar kita selamat daripada sebarang mara bahaya di dunia dan juga di alam kubur dan ketika dia bangkit Allah pada hari Yaumul Mahsyar nanti insya-Allah. Jadi itu saja penyampaian pada pagi ini. Sebelum kita tutup, ada sebarang persoalan atau pertanyaan, silakan. Ada sebarang persoalan atau pertanyaan nak tanya, boleh tanya, silakan. Salam Ustaz. Salam warahmatullahi. Minta sikit panduan sikit macam mana nak stay istiqamah. Kadang-kadang mula-mula okey, tapi tengah-tengah nanti dah mula seduk sikit gitu. Macam nak maintain tu macam mana? Oh, lemau tu macam kuki lah. Sekejap ada, sekejap tak ada lah. Itulah tak ada. Nanti nak balikkan garing tu lambat sikit Ustaz. Balik semula. Ya, pasal itulah dia al-iman yazid wa yanqus kan. Iman tu naik turun. Memang itulah lumrah. Jangan kita merasa kecewa, jangan kita merasa seperti sebuah kegagalan. Tiada, selagi mana kita masih hidup dekat dunia ni tadi, kita belum lagi masuk namanya fasa kegagalan. Selagi mana kita hidup dekat dunia ni, kita belum lagi masuk level kegagalan. Maksudnya apa? Kita masih berikhtiar. Maknanya kalau kita masih berikhtiar, maknanya di situ ada tak kemungkinan nanti kita akan mendapatkan sebuah kemenangan? Yes. Walaupun kita ikhtiar hari ini, memang itulah sifat manusia, lupa kan? Dia usaha hari ini, lepas tu dia lupa. Kemudian dia ingat balik, dia zikir, lusa dia lupa. Tulat bagus. Pasal apa? Sifat itulah sebenarnya kita jangan musuhi. Kita harus menerima hakikatnya, aku ni manusia, aku ni insan, dan itulah kelemahan aku. Dan ketika macam solat lah, tak payah pergi jauh-jauh, solat saja. Kita takbirkan, Allahu Akbar. Kita nak khusyuk ni, nak fokus, tiba-tiba masuk kat kepala otak kita ni. Jalan macam iklan, jalan. Tadi pergi pasar Gelang, sempat tak beli ayam tadi? Contoh, kan? Ayam tu. Terlupalah. Pada tengah solat tu, dia fikir pasar Gelang mencerita. Dan itu hakikat insan seperti itu. Dia tak boleh tolak. Pasal itulah dikatakan apa? Gangguan yang dikatakan menyebabkan kita sahut. Pasal itu tadi dunia. Dia lintas.
Ketika kita dah sadar, aku sedang solat, kenapa ada lintasan ni? Zikir kepada Allah. Hati kita mulai zikir Allah, Allah. Minta Allah, tolong ya Allah, jangan sampai aku ingat pada benda-benda keduniaan. Balik khusyuk, balik fokus kepada solat atau khusyuk kepada kita minta kepada Allah. Khusyuk tu bukan kita dapat pasal kita usaha, tak, pasal Allah nak kasih kita. Allah nak kasih kita khusyuk pasal syarat utamanya ketika ada zikir kepada Allah yang terus menerus. Ketika ada ingatan, kan Allah kata apa? Fadhkuruni azkurukum. Bila mana kita zikir ingat kepada Allah, Allah akan ingat kepada kita. Jadi ingatan itulah digantikan dalam solat dalam bentuk khusyuk. Itu pasal zikir itu perlu ada di luar solat, bukan semasa solat. Itu pasal kalau kita takbir, kalau kawan bapa lah, Pak Haji katakan, solat tarawih ni, Allahu Akbar. Sekejap lagi bunyi, tiuh, itu macam kereta aku tu, yang baru beli dah, gelisah dia. Imam pula baca surah Al-Baqarah kan panjang. Dia pun dah gelisah. Aku tak boleh. Nak lanjutkan dah serba salah. Jadi akhirnya itu. Dunia mengganggu dia. Itu pasal sahabat Nabi, kita ambil contoh sahabat Nabi, seperti Sayyidina Omar, tengah solat ni. Ketika waktu solat lah, musuh-musuh banyak membunuh sahabatnya waktu solat. Dia tahu ketika umat Islam bila solat, para sahabat, kena apa sekalipun takkan bergerak. Ditikam ke, dicocok ke apa, takkan bergerak. Sayyidina Omar kena dekat perut ketika dia imam kan. Perutnya tersobek, terkeluar isi perut tadi. Kenapa? Pasal Abu Lu'lu'ah, seorang yang diupah oleh orang Yahudi untuk bunuh dia, assassin dia ketika dia solat subuh. Bila dah salam, baru dia rasa sakit dekat lambung dia. Bayangkan, bila dah salam, Assalamualaikum warahmatullahi, baru rasa sakit. Ketika dia lagi ibadah solat, dia tak rasa tu sakit. Betapa khusyuknya dia tu, Masya Allah. Allah anugerahkan seakan bila dia sudah solat, hilang dia dekat dunia. Dah tak nampak apa lagi. Dia hanya fokus kepada antara dia sama Allah sahaja. Ini yang kita perlu praktis. Kita pasal saya kata tadi, kalau kita bicara tentang ilmu, yang kita bicara tentang ilmu. Kalau bicara tentang ilmu, pasti ada, kita kata apa, ada perdebatan, ada perdebatan. Antara benda tu, ya ke, tidak ke, dalil dan sebagainya. Tapi kalau kita cerita amaliyah, amalan, dia tak ada sebarang perdebatan. Kita melakukan amalan tadi, dia akan ada buah hasilnya. Bila kita beramal, pasti ada buah hasilnya. Jadi bila kita beramal itulah, baru kita dapat rasakan perubahan tadi. Jadi bila kita berzikirlah, terus berzikir kepada Allah, zikir dan zikir, terus zikir kepada Allah, barulah ada hasilnya, ada buahnya. Ada dia punya, orang kata apa, dia punya resultnya tadi. Ada dia punya keputusan. Jadi, kalau bagi peringkat permulaan, kita lagi peringkat belajar, sebaiknya kita terus konsisten. Konsisten terus, ya, untuk berzikir. Amalan tu ada. Amalan tu ada, saya boleh ijazahkan. Tapi saya kena minta kepada senior, izin dulu. Pasal biasanya ijazah, zikir-zikir, kita kena berdepan. Kita kena berdepan, bertatap muka. Ketika itulah baru kita ijazahkan amalan-amalan zikir tadi supaya orang yang menerima tadi betul-betul faham, betul-betul memahami dan dia tahu ini keperluan dia untuk zikir supaya dia terus ingat kepada Allah sampai dia meninggal. Kena berjumpa lah. Tapi pasal saya tak ada kat Singapura, saya lagi minta izin sama ketua lah yang lebih faham tadi tentang hal ini. Boleh ataupun tidak, dia belum kasih jawapan lagi. Kalau boleh, baru saya sampaikan melalui online begini, kita ambil ijazah, saya ijazahkan. Tapi kalau belum kasih jawapan, tunggulah sampai dia izinkan, baru saya boleh salurkan. Tapi bagi mereka yang di Indonesia, boleh jumpa saya. Yang di Indonesia, boleh berjumpa dengan saya. Bila ada masa, nanti saya ijazahkan amalan tadi. Dan itu kena diamalkan terus. Amalkan terus, amalkan terus. Nanti akan ada perubahan. Kerana ilmu ialah makanan akal. Ilmu, makanan akal. Makanan rohani ialah amalan. Amalan apa? Itulah tadi. Amalan solat, zikir, baca Quran dan sebagainya. Itu amalan kita punya hati kita. Tetapi amalan yang kena berterusan ialah zikir kepada Allah. Selagi mana kita terus berzikir kepada Allah, selagi itulah Allah akan ingat pada kita. Jadi yang bertanya tadi ibu, jangan give up. Teruskan. Memang solat pasti ada macam-macam iklan. Just acknowledge benda tu. Terima hakikatnya. Tapi cuba minta, ya Allah, tolonglah. Ketika aku nak solat, berilah peluang untuk aku mendapat khusyuk kepada engkau. Berilah peluang kepada aku, ya Allah. Minta kepada Allah. Allah saja boleh kasih khusyuk. Bukan ustaz. Saya pun tak boleh kasih khusyuk. Saya tak boleh kasih khusyuk. Pergi masuk kursus pun tak dapat khusyuk lagi. Duit keluar tapi khusyuk pun tak dapat. Pasal apa? Kita orang banyak tak faham. Dia fikir khusyuk tu boleh masuk kursus. Tak. Itu anugerah Allah kepada hamba-hambanya yang terpilih sahaja. Begitu.
Okey, saya rasa dah menjawab soalan kepada Ibu Jumina, Ibu Jumina. Okey, ada lagi soalan? Silakan. Jelas Ibu jawapan tadi? Ustaz, saya nak tanya. Saya. Jika satu orang tu solat agama pun ada. Apa? Ajak anaknya tapi kita untuk kita nak terang pada dia yang kita kena tutup awak tu dia hair tu cover. Dia masih ripon dia hair every time we hair dah straight down, dia ripon dia hair again. Awak dia tu kan, nasihatkan dia tadi. Dia solat tapi cuma hair part tu dia tak boleh nak ini. Oh, mana lupa. Dia solat lepas tu dia lupa rakaat gitu maksudnya. Dia lupa Kat dia rakaat. tudung dia. Part Lupa tudung tu tudung. susah. Part tudung susah dia nak pakai tudung bila dia kat luar. Itulah maksudnya Ustaz. Oh, maksudnya dia solat tapi kat luar tak pakai tudung. Itulah pasal dia nak describe dia pun susah pasal dia masa up to me tu. Leave me alone, I can do it myself. Okey. Jadi begini, Ibu Jun, orang yang berbuat demikian ya, dia solat, bagus. Dia dah menjalankan perintah Allah, dia solat kan. Lepas tu dia tak pakai tudung. Kemudian dia kata apa? Is up to me. Dia bukan up to me ketika orang menasihati dia, itulah suara orang kata Allah menggunakan manusia untuk menegur dia. Allah menegur dia menggunakan manusia. Seperti mana Allah menghantar Rasul kepada manusia untuk menegur manusia. Jadi bila up to me, kita contoh, kita tak boleh cakap sombong macam itu. Paling tidak pun kita kata apa, insya-Allah lah doakan saya, semoga saya cuba ikhtiar. Tapi pasal pekerjaan saya, contoh ada pekerjaan dia tak boleh pakai tudung, katakan terpaksa. Dan dia kata dialah satu-satunya tempat untuk mencari nafkah. Suami dah tak ada ke atau dia belum bernikah ke, dia kena menanggung mak bapak dan sebagainya. Dan itu satu-satu pekerjaan lah yang dia ada semasa ini sekarang. Itu hukum darurat. Hukum darurat. Dan bila mana di pekerjaan dia terpaksa buka, tapi bila balik dia tetap kena pakai macam biasa. Tapi hari ini Alhamdulillah saya dengar Singapura, Presiden Halimah Yacob dah katakan tudung tu boleh pakai. Bukan tak boleh pakai. Jadi, untuk mencerminkan dirinya sebagai wanita muslimah, memang dia kena pakai tudung. Kalau solat, dia dah memenuhi tuntutan fardu 5 waktu, bagus. Tapi kena ingat, solat ialah satu hukum tuntutan yang difardukan Allah 5 waktu sehari semalam. Tudung ketika dia di luar dengan orang ajnabi yang bukan muhrimnya, yang tidak boleh lihat rambutnya, ajnabi ni, dia kena tutup. Kalau dia tak tutup, bayangkan berapa banyak dosa-dosa ni tadi yang telah lakukan. Dan itu jariah dosa tu bahaya sangat-sangat. Kenapa? Kena pula tiba-tiba orang pergi ambil gambar dia. Orang simpan gambar dia tak pakai aurat, tak pakai tudung, kata-kata buka aurat sebagainya. Itu kan jadi satu benda yang bermaksiat dan dia akan menyebabkan orang lain bikin benda-benda yang bertambah-tambah maksiat dan sebagainya. Itu pasal jangan cakap it's up to me dan jangan. Itu ibarat kita mencabar Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi kita, selain kita tegur, kita doakan dia. Ya Allah, kasihlah hidayah kepada kaumku ini. Sesungguhnya dia tidak mengetahui, ya Allah. Kasihlah hidayah kepada dia, Allah. Pasal hari ini, tiada khilaf. Di kalangan ulama, tiada khilaf mengatakan tudung tidak wajib. Semua ulama jumhur kata tudung tu wajib. Tudung tu wajib. Yang jadi khilaf ni tadi, maksudnya apa? Yang menggunakan apa yang sekarang ni, macam purda, yang tutup. Itu ada khilaf. Ada ulama kata sunnah, ada kata wajib. Tapi kalau tudung menutup kepala ni hanya nampak muka. Muka ni mana apa daripada fasa ni, dagu kita ni leher ni semua ni aurat ni tak boleh. Leher-leher ni semua aurat. Itu semua kena tutup sampai sini, tutup tudung. Jadi menutup aurat ni tadi ialah kewajipan. Kalau ikut mazhab Imam Syafi'i, muka, tapak tangan saja bagi wanita muslimah salihah. Kalau Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi, berapa nampak muka, tapak tangan sama kaki, tapak kaki. Itu pasal kalau wanita-wanita daripada India yang Hanafi kan banyak dia tak pakai stokin kan, pasal dia bermazhab Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Jadi hukum tudung tu wajib. Bila mana dia buat solat merupakan satu tuntutan wajib. Settle. Tudung merupakan satu tuntutan wajib. Apakah orang kata apa antara ni dua ni tadi, ada tak dia punya orang kata apa kesamaan dan sebagainya? Kesamaan dalam perintah sama, dua-dua wajib.
Tetapi bila mana kesamaan dalam masa beribadah tu berbeza. Maksudnya apa? Solat hanya pada waktunya, tudung ketika dia keluar ke mana, orang yang ajnabi tak akan boleh nampak rambut dia. Dalam rumah akan datang lelaki ajnabi, tak boleh tengok rambut dia. Maksudnya ada certain masa dan area yang dia kena tutup aurat dia ketika dia bersama dengan ayah dia, adik laki-laki dia, bersama adik abang dia, itu tak kisah, pasal itu muhrim dia. Tapi bila mana ada lelaki ajnabi, mereka suami lah, kalau suami tak kisah, itu dia kena tutup auratnya. Saya dah jelaskan tadi, satu helai rambut saja 4 lelaki-laki akan diheret masuk ke dalam api neraka. So hati-hatilah, jangan sampai Ramadan ni bukan Ramadan yang kita nak mencabar orang, kan? Tidak. Dan kita tidak mau hukum orang. Kita juga tidak mau menghukum orang. Kita minta dia supaya hati ni, masalah hati dia ni tadi. Kalau dia kata tadi tu masalah hati dia, belum stabil. Jadi kita mohon kepada Allah, ya Allah, anugerahlah dalam hatinya zikir, agar dia boleh ingat kepada Kau, ya Allah, agar besok lusa bila dia sudah ada kecintaan kepada Kau, dia akan tutup aurat jadi wanita yang lebih baik daripada aku. Macam gitu, kita doakan macam gitu. Okey? Tapi untuk kita mengatakan dia masuk neraka tak boleh, pasal dia kata apa? Sekiranya dia meninggal dunia dalam keadaan dia belum bertaubat, memang neraka lah. Tapi kalau sekiranya dia sempat bertaubat dan memperbaiki dirinya, insya-Allah Allah mengampun, Allah Maha Pengampun yang Maha Penyayang. Insya-Allah dia akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk menghukum neraka tadi hanya memberikan peringatan. Sekiranya melakukan ini, apa risikonya? Kita kasih peringatan. Tetapi untuk menghukum dia masuk neraka, tak boleh. Pasal apa? Dia masih hidup, kan? Dia masih hidup, dia masih bernyawa, masih ada chances untuk dia berubah ke arah kebaikan. Wallahu a'lam bishawab. Okey, semoga menjawab persoalan Ibu Jun tadi. Ada lagi? Terima kasih Ustaz. Sama. Assalamualaikum Ustaz. Ya, saya. Ustaz sihat? Ya, alhamdulillah. Ustaz, saya nak tanya, macam manakah kita nak ketahui yang kita dapatkan malam Lailatul Qadar? Jadi kalau kita nak tahu malam Lailatul Qadar ini tadi, kita kena menelaah. Kita kena menelaah dia punya surah. Surah Al-Qadar. Kita kena telaah ni tadi. Jadi kalau kita telaah, kita lihat daripada ayat yang pertama ni tadi, kan, tentang Lailatul Qadar. Allah Ta'ala berfirman kepada kita tentang Lailatul Qadar ni tadi. Kalau kita lihat, maksudnya Al-Quran, inna anzalna fi Lailatul Qadar. Maksudnya sesungguhnya kami telah menurunkan anzalna fi Lailatul Qadar tadi, pada malam Lailatul Qadar tadi Allah Ta'ala turunkan pada malam itu kemuliaan. Kemuliaan, ada yang kata kemuliaan Al-Quran. Ada ulama kata itu kemuliaan Al-Quran. Diturunkan pada kita. Kemudian, wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Tahukah kalian apakah maksud daripada Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairu min alfi syahr. Maknanya Lailatul Qadar ni ialah malam yang baik, malam yang semulia-mulia malam, lebih baik daripada 1000 bulan. Kemudian kata sambungan ayat tadi, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Maknanya turunnya para malaikat pada malam tu, akan turunnya para malaikat, dan malaikat Jibril akan turun dengan izin Allah Ta'ala untuk mengatur segala urusan. Untuk atur urusan. Bila kata atur urusan ni tadi, maknanya apa yang diminta hamba-Nya, malaikat dengar, kan, dia akan bawa kepada Allah. Ya Allah, aku recommend, ya Allah, ini hamba doa macam gini, macam Allah akan kabulkan. Jadi momentum ni tadi, kalau kita nak tahu kita dapat malam itu, itulah iman kita akan dapat merasakannya. Hati kita dapat merasakannya, sebuah perasaan yang istimewa. Yang orang lain tak merasakan, kita dapat merasakannya. Dan ada ulama mengatakan pada malam itu kemungkinan kita akan nampak atau berbicara, akan dapat berbicara atau nampak malaikat. Macam mana nampak malaikat? Contohnya malaikat nampak macam mana? Adalah di situ bila katakan nampak tadi bukan dengan mata kepala tapi basirah. Mata hati kita dapat merasakan kehadiran para malaikat, dan feel yang baik itu tadi lebih, kita dapat feeling yang lebih daripada malam-malam biasa. Kemudian kita lihat sambungan ayat tadi, dikata apa? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Memberikan salam. Salam kepada siapa ni tadi? Malam penuh itu diberikan apa? Salamun, berikan salam sejahtera.
Sampaikan apa? Sampaikan datangnya fajar. Sampai terbitnya. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Mana salam, kesejahteraan, kemuliaan pada malam itu akan berlangsungan sampailah terbitnya fajar. Maknanya daripada malam ialah selepas maghrib sampailah sebelum subuh tadi. Jadi itulah momen-momen kita minta kepada Allah Ta'ala apa jua hajat kita. Saya dah ajar kepada hadirin hadirat kalau berdoa, ingat, kita berdoa kepada Allah, kosongkan diri kita. Kosongkan diri kita, jangan pernah kita rasa kita punya benda itu. Jangan pernah kita rasa kita ada alternatif lain. Jangan pernah kita rasa apa percakapan orang tu benar. Sekarang bila kita doa kepada Allah, kita kosongkan diri kita daripada semua pengaruh-pengaruh, pemahaman-pemahaman, percakapan-percakapan dan sebagainya. Kita kosong, nol. Zero, betul-betul zero, kita bermohon kepada Allah. Ibarat orang yang mengemis. Seperti orang yang mengemis, begitulah hendaknya bagus. Kita mengemis kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta kepada Allah dengan penuh keyakinan. Penuh keyakinan dan dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian daripada ayat ni tadi, apa sebab kita tengok asbabun nuzul? Kita tengok apa sebab ayat ini turunkan. Sebab kita lihat di sini banyak mufassirin. Kalau saya kata mufassirin, golongan ahli tafsir. Ahli tafsir yang mentafsirkan Al-Quran kita panggil mufassirin. Berpendapat bahawasanya surah Al-Qadar diturunkan di Mekah, masa Makkiyah. Dari urutan peta turunnya tadi kita lihat surat ini, surat yang keberapa? Ke-24 atau ke-25 sesudah surah Abasa wa Tawalla. Sebelum surah Asy-Syams. Dan Wahbah Zuhaili dalam tafsir Munir, Imam Wahbah Zuhaili seorang ulama hebat. Wahbah Zuhaili asli orang Syria atau Lebanon, tak silap saya salah satu. Syria tak silap. Menjelaskan ada 3 pendapat pandangan tentang turunnya surah ini. Kenapa? Pertama, tadi kalau kita lihat, pertama Imam Tirmizi meriwayatkan daripada Hasan bin Ali bahawa Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar tadi lebih baik daripada 1000 bulan seperti kita bacakan tadi, dan turunnya ayat tersebut kerana apa? Perbuatan buruk Bani Umayyah kepada Ali bin Abi Talib selama 1000 bulan. Namun pendapat ini tertolak. Kalau ada kita dengar tafsiran tentang hal ini, itu kata Imam Wahbah Zuhaili, pendapat ini, riwayat ini telah ditolak. Sebab surah ini turun jauh sebelum terjadinya perselisihan antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah, yang pergaduhan sampainya terbunuhnya Sayyidina Ali kan. Dan masa daulah Bani Umayyah ni berlangsung 92 tahun, bukan 1000 bulan. Jauh dia punya keterangan, tak sama. Jadi pendapat yang kedua pula, Ibnu Abi Hatim dan Al-Wahidi meriwayatkan dari Mujahid bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan seorang laki-laki dari Bani Israel berjihad di jalan Allah selama 1000 bulan. Kaum muslimin takjub dengan kisah itu. Lalu Allah pun turunkan surah Al-Qadar. Kenapa? Untuk memberikan peluang kepada kita ni tadi yang melebihi daripada Bani Israel punya jihad. Pasal ada kisah Nabi ceritakan, ada seorang laki-laki daripada Bani Israel dulu, dia pergi berjihad jalan Allah Ta'ala 1000 bulan, tak pulang. Mana 84 tahun dia berjihad terus. Bila dengar cerita tu, umat Islam macam terpegun. Wah, hebat Jadi untuk menggambarkan kehebatan tadi, lebih hebat untuk umat Rasulullah, maka diturunkan surah ni tadi. Yang ketiga pula, Ibnu Jarir meriwayatkan daripada Mujahid, dia berkata dulu di kalangan Bani Israel ada seorang lelaki yang solat malam. Solat malam sampai subuh. Ia juga berjihad memerangi musuh di waktu siang hingga menjelang malam. Kemudian dia melakukan itu selama 1000 bulan. Lalu Allah turunkan surah ni tadi untuk apa? Memberikan amalan itu kepada kita. Jadi Bani Israel dulu dapat. Bani Israel, dia lakukan apa? Dia lakukan yang taat kepada Nabi Musa lah. Bani Israel tadi dapat peluang melaksanakan ibadah. Dia berjihad di siang harinya, malam harinya solat. Kemudian dia lakukan hal ini selama 1000 bulan. Jadi bila umat Islam dapat tahu hal ini, wah, hebat akhirnya itulah. Bila ini Allah turunkan Lailatul Qadar untuk memberikan peluang. Kehebatan ini boleh didapatkan oleh umat Islam itu sendiri. Kita tak usah payah-payah pergi keluar 1000 bulan. Cukuplah kita dapat satu malam, dapatlah kita 1000 bulan punya gandaan tadi. Inilah dia hikmah di sebalik asbabun nuzul diturunkan ayat daripada surah Al-Qadar tadi. Boleh faham setakat ni? Jelas? Jelas, terima kasih Ustaz. So jadi di malam ini janganlah kita
semoga malam ni lah, kata ikut pada Imam Ghazali, kitabnya kalau puasa mula hari Khamis, maka 25 itulah malam Lailatul Qadar. Tapi kita kalau boleh jangan malam ni saja nanti. Kalau boleh tiap-tiap malam selepas malam ni kita beramal soleh. Kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala menggandakan pahala kita semua. Yang paling penting terkabulnya apa hajat kita dan membebaskan kita dari api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting. Ada Amin. soalan lagi? Silakan. Sebelum kita tutup majlis kita pada pagi ni, ada sama-sama ada soalan lagi? Faham semua? Faham, Ustaz. InsyaAllah faham, Ustaz. Okey, jadi insya-Allah bila kita faham tentang hal tersebut, alhamdulillah, terima kasih banyak kepada yang sudah membantu untuk iftar yang anak yatim tu, yang saya sebut ada 12 pondok dah dapat separuh. Separuh daripada itu dah dapat, alhamdulillah. Masih lagi separuh lagi tersisa, masih ada peluang untuk siapa-siapa masih nak menyumbang. Kemudian wakaf rumah Al-Quran, kita masih membuka peluang. Kita perlukan 300 slot. Sekarang baru dapat 210 slot, alhamdulillah. Dapat baru 90 slot, lagi 210 slot. Dapat baru 90 slot, lagi 210 slot yang kita perlukan. Kemudian jangan lupa kempen korban ni kasih tahu kepada sanak saudara, kawan-kawan kita. Ini promotion akan selesai pada akhir Ramadan. 2 kambing 310 akan selesai akhir Ramadan. Dan nama-nama yang kita dapat masa promotion ni, kita akan minta kepada kita punya wakil di Mekah untuk dibaca Al-Fatihah di depan Kaabah nanti untuk para penama insya-Allah. Jadi itu saja penyampaian pada pagi ini. InsyaAllah kita akan jumpa lagi pada pertemuan kita pada esok hari pada jam yang sama. Jadi besok insyaAllah kita akan masuk tentang pengaruh zikir kepada pelakunya. Apakah dampak ataupun apakah impact daripada zikir kepada orang yang melakukan amal zikir tadi. Itu akan dibahaskan oleh kita Al-Hikam, masih Al-Hikam lagi. Kita akan bahas kitab ini pada muka surat 287 pada esok insya-Allah. Jadi akhir kalam daripada saya, marilah kita teruskan beramal soleh, mempergigihkan amalan kita, memperbanyakkan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyakkan sedekah kita, dan juga kita mohon kepada Allah Taala agar memudahkan segala hajat-hajat kita, mengampunkan dosa kita dan memasukkan kita ke dalam syurganya dan dibebaskan daripada api neraka insya-Allah. Amin. Segala apa yang baik datang dari Allah Taala, kekurangan terkasar berasa mohon maaf. Jumpa lagi pada esok hari. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, Ustaz. Terima kasih, Ustaz.